Okey, DK dengan wife akan ke Pandan Besar pagi ni. Jam menunjukkan pukul 8.24. So, DK akan menggunakan ER6N. ER6N untuk ke Pandan Besar. Kita pergi makan somtam kat sana. Ada satu kedai tu DK berkenan sangat makan kat situ. Somtam dia sedap lah. So kita pergi isi minyak, lepas tu kita pergi isi angin, kita pergi isi apa yang patut. Lepas tu baru kita pelan-pelan gerak ke Pandan Besar. Cuaca hari ni memang cantik lah. Cuaca pun cun, tak hujan tak apa. Malam je hujan the whole day. So today nampak clear. So hopefully today pun akan clear terus lah. Okay, ER6 2006 ni CVU, 100% CVU. DK beli hari tu dengan plate number BHP 52. So DK pun tu ingat memang nak jual lah. Sebab bagi DK, DK tak berapa apa selesa sangat bawa motor-motor naked ni. DK lebih suka motor-motor touring. So tengok kalau ada orang yang berminat untuk membeli ER6 N ni, boleh main Roger, main DK. DK bawa pun tak laju, maintain speed dalam bawah RPM, bawah 6000 lah. Kadang-kadang 90, kadang-kadang 110, macam tu lah. Memang DK bukan jenis bawa laju punya. Sekali-sekala mungkin lah, macam nak potong lori ke, nak potong kereta ke, macam tu lah. Kalau tak pun kita maintain je speed ni. Minyak pun selimat kalau kita buat macam ni. RPM bawah 6,000 lah. RPM bawah 6,000. Macam 100 ni pun RPM bawah 5,000. Belakang ada motor besar, mai. Motor GS, mai. Tapi kita bawa pelan lah. Kita tak nak bawa laju-laju punya. Kita bawa laju. Kita tak biasa, tak suka bawa laju-laju. Kita bawa pelan, relax. Santai-santai, makan petai. Jom. Kita nak sampai ke Tol Sungai Dua dah. Nanti kita update lagi status dekat mana. Kita dah sampai SP dah. Kita dah melepasi SP. Kita sekarang nak ke Gurun, 17 km. So kat depan ni ada speed trap lah. Speed kena maintain bawah 100. Tidak nanti kena speed trap putar ya. Putar karet. So far, ER6 ni memang superb lah. Atas highway memang selesa lah. Nak bawa pelan boleh, nak bawa laju boleh. Dia tak ada orang kata bawa pelan jadi tak best ke, bawa laju jadi tak shock lah. Tak ada. Dia memang okey, all rounder. Tu depan tu nampak AES. Depan ni ada AES, kita slow down sikit. Speed 95. Alright, lepas AES ni kita boleh pulun balik 16. Aduh. Okay, kepada semua jangan lupa subscribe kepada DK lah. DK akan continue buat video-video yang bagi DK okay lah. Bagi hampa mungkin tak best, bagi DK mungkin best. Tapi ini semua kenangan lah, kenangan disimpan di dalam YouTube. Okay, so jam menunjukkan pukul 9.11. So dah setengah jam kita on the bike. Dalam sebelum pukul 10 sampai kot Pandan Besar. Okay, nanti dah sampai nanti DK akan update lagi. Alright. Okay, yang asyik ni kalau minyak dah habis, dia akan ada indicator ni lah. Nampak? Ni yang asyik first model. So dia memang tak ada level minyak. So dia cuma ada indicator, dia beritahu minyak sudah habis bang, boleh PC. So it's a big challenge lah. Kita kena hafal dia punya kilometer, berapa kilometer dia boleh pergi, apa semua kan. So benda ni bagi DK tak ada masalah. Bagi DK is a thing that where you kena aware dengan you punya kilometer, you punya distance. Berapa you punya minyak you isi, berapa dia boleh pergi. Benda tu sebenarnya daripada kecil lagi kita kena didik benda ni. Kita tak boleh mengharap dekat meter level indicator yang diberikan.
kita kena monitor tengok kilometer, berapa kilometer dia boleh pergi. So bila bila ada sesuatu problem dengan motor, bila kilometer kita tak dapat yang kita target, kita boleh tahu dah, ah, motor ni ada problem ni. Pasal apa minyak aku cepat habis. Kita boleh tahu dengan tu. So ada ada kebaikan lah kalau kita boleh dapat tahu. Kita boleh baca berapa distance kita boleh pergi dengan full tank, berapa distance kita boleh pergi dengan half tank. So benda tu very usable lah bagi DK lah. So sekarang ni minyak ni bila dia dah menyala ni, dia boleh pergi lagi lebih kurang 50 kilo lah. Lebih kurang lah, tengok macam mana kita bawa. So DK akan masuk dekat Alostar, akan masuk dekat Alostar, DK akan isi minyak di Petronas, lepas tu DK akan continue. Okay, jom kita masuk Alostar dulu. Tak ada hal lah, kita isi minyak dulu. Pak tengok dia remind fuel, fuel, fuel. Dari mana? Dia klik-klik nombor tu. Yang tu cerita dia. Dia beritahu dah minyak nak habis bang, minyak nak habis. Alamak, merah lah pula. Merah lah pula. Asyik baik boleh beri laluan. Isi minyak kat Petronas kat tepi ni. Lepas tu kita pergi cari breakfast, makan apa yang patut ke, ataupun tengoklah keadaan. Ini jalan daripada Kok Diang nak ke Cuping. Baik jalan dia. Jadi masuk Kok Diang Ustaz. Lepas tu pusing-pusing Kok Diang, and then daripada Kok Diang nak ke Cuping, nak ke Padang Besar. Ikut jalan ni. Jalan ni kalau malam-malam memang sunyi ke no? Apa nama jalan ni pun tak tahu. Road 79. Road 79. Okay, pemeriksaan polis. So kita tengok macam mana. Alright, lepas. Jom. Depan tu nak sampai dah. Padang Besar. Jam menunjukkan pukul 11. So daripada rumah DK pukul 8.30, DK bawa pelan-pelan sampailah sini pukul 11, dekat 2 jam setengah, maksimum dekat 3 jam lah. Kita pergi give and take. So cuaca hari ni memang cantik. Kat depan tu berawan-berawan sikit. Nanti mungkin petang ni hujan kot. Tapi rasanya tak lepak lah sampai petang. Kita makan-makan, kita pusing sat, lepas tu kita caw lah. Nanti kalau lewat sangat, nanti hujan pula. Banyak juga lah kereta yang nak ke Padang Besar ni. Ke yang ni nak ke Siam ni. Plate-plate luar semua ni. Tak apa, mereka main Padang Besar jalan-jalan, main shopping-shopping. Okay, welcome to Padang Besar. Sudah sampai lah. Kita kena kanan, kita masuk ke Padang Besar. Okay, perut pun dah start lapar dah. Harap kedai tu buka lah. Jangan dia tak buka, sudahlah. Okay, jam menunjukkan pukul 11.09. Okay, hijau, cantik. Jalan saja.
ada juga plate-plate luar ni lah. Mungkin mereka nak masuk jalan-jalan dekat Siam ke. Satu hari ni jalan pagi balik petang. Okay nak lah. Padang besar. Oh, dia punya besar memang besar. Tulisan besar dia tu. Kita ni kereta Siam tak tiba bawa nampak. Ada tak tiba bagi signal. Bangkau meh. Bagilah signal. Masuk Malaysia dah buat leceh. Oh, ni kedai dia. Setara buka lagi. Tak nak buka pula. Tak buka kedai dia hari ni. Oh no. Kedai tak buka. So kena cari kedai lain. Okay, memandangkan kedai tu tak buka, kita cari kedai tepi jalan ni. Tengok menarik juga. Dia ada ayam, ada daging sui rong hai. Daging bakat danok tu. Lebih kurang lah. Lepas tu yang ni dia ada jual pulut ayam. Pulut ayam apa semua. Menarik kat ni. Okey, jom kita masuk makan dulu. Jom. Ni dia pulut ayam lah. Padang besar dia. Okey, kita sampai dah dekat sini, kita makan di sini lah. Tengok apa yang ada, kita makan saja. Okey, jom kita makan dulu. RM4, yang ni tak tahu RM1, tak tanya lagi. Yang ni pun tak tahu RM1. Tak tahu RM1. Lebih kurang macam tu lah. RM10, RM40 macam tu lah lebih kurang. Ni dah kita dah makan dulu dah. Ini DK punya. Ini wife punya. Yang ni sama-sama makan. Yang ni pun sama-sama makan. Okey, jom kita makan dulu. Okay, lepas makan kita pergi ke ni. Padang Wemak. Ni jalan masuk dah. Ini jalan masuk dia. Tengok nampak. Padang Wemat. The ultimate shopping destination. Kat sini pun banyak gerai-gerai yang boleh makan. Dan banyak yang dapat jual-jual semua ni lah. So siapa yang tak boleh masuk Siam, bolehlah main beli kat sini. Tapi harga agak mahal sikit lah. Biasalah. Harga apa? Harga import. Import tax. Ramai orang awak. So kita pun layan saja jalan. So Wemak ni first time DK masuk. DK pun tak pernah masuk Wemak ni. Sebelum ni memang selalu duduk mai pun dah belakang tu je kan. So yang ni kita try masuk lah, tengok ada apa. Tapi kalau Siam dia buat macam ni kan elok. Nampak kemas sikit kan. Tapi dia buat tak boleh kemas. Ini apa radio bising pula kan. Dia tu Siam lagi nampak. Pakai yang general clothes. So kita masuk sini, kita masuk belah kiri. Ini 25. Kalau beli kat sana 25 ni boleh dapat 1 kilo. Yang ni dia dapat 500 gram je. Selalu macam tu lah. Okay off dulu. Tak kira apa, boring pula tengok benda ni kan. Basically ada lah macam-macam kat sini. Kalau apa nak mai yang tak ada pasport, tak boleh masuk Siam, boleh mai sini. Bolehlah beli, tengok dan belilah kalau rasa nak beli. Alright, selesai semua, kita nak on the way balik. Tengok gelap tu dia. Nak hujan dah. Harap tak kena hujan lah. Gelap macam-macam dah ni.
Tadi punya panas. Oh. Right, nanti kita update lagi dekat status kita dekat mana pula. Okey, memandangkan hujan, DK akan simpan lah sebelum rosak DK punya kamera ni. So DK akan simpan. So sampai di sini saja. Ramai juga bikers-bikers daripada ATMS yang baru balik daripada Krabi. So DK akan berhenti dekat gurun. Ingat lebih tandas, tak ayak pula tak ada. Okey, tak apalah, kita sampai sini sajalah. Alright, kita jumpa lagi di next punya ride. Bye.